Apa dia syahid dunia? Syahid dunia ialah orang anggap dia mati syahid, tetapi dia tidak mati syahid. Orang cuma anggap dia mati syahid, tapi dia bukan mati syahid. Sebab dia berjuang, dia pergi berjuang bukan kerana Allah. Dia berjuang sebab nak glamour. Mati, orang kata dia syahid. Tidak, dia bukan syahid. Sebab itu, pejuang-pejuang kita, bila saya baca SMS terakhir daripada mereka, demi Allah, demi Allah, itu demi Allah. Korbankan, buat kerja ni demi Allah. Akhirnya mati, syahid akhirat. Apa dia syahid akhirat? Lepas seksa kubur. Syahid dunia akhirat ialah masuk syurga tanpa hisap. Yakni yang memperjuang, mempertahankan agama, menaikkan agama dia, dibunuh kerana mempertahankan agama dia, bangsa dia, negara dia, jatuh kepada syahid dunia akhirat. Jadi yang syahid dunia akhirat inilah tuan-tuan, yang ditanam saja, yang dikebumi saja dengan pakaian darah dia, dengan berkebumi dia. Saya menyeru pada balu-balu anak-anak, ibu-ibu, bapa-bapa yang hadir pada hari ini, redha. Kurangnya keluarga kita lepas seksa kubur. Dilapangkan kuburnya 70 hasta. Dan tidak ada gangguan. Malaikat berkata kepada mereka, tidurlah kamu. Seperti mana kamu tidurnya dalam keadaan orang yang baru berkahwin. Tak ada siapa nak kacau tidur. Dipeluk oleh kubur. Seperti mana seorang ibu menyusukan anaknya. Satu keredaan yang perlu ada, yang mesti ada pada diri tuan-tuan semua. Thank you.